Jadi kita tahulah ya, kenapa kita sentiasa digilirkan oleh Allah senang dan susah hati ini. Selagi kita hidup di dunia memang digilirkan. Berhenti bila kita meninggal dunia. Kerana itulah ulama tasawuf yang menggambarkan Allah gilirkan kita, tubikan kita senang hati susah hati ini seperti malam dan siang. Seperti malam dan siang, tak berhenti-henti. Bila berhentinya giliran malam dan siang ni? Bila kiamat. Begitulah, bila berhentinya senang hati susah hati, bila mati. Selagi tak mati tak ada, tak berhenti. Macam mana senangnya orang pun, katalah seorang manusia, aku ni tak pernah susah, mana boleh, mesti ada susah. Katalah tak pernah itu, tak pernah ni, duit ada, sehat badan, mesti ada, satu masa mesti ada. Katalah kena gigit nyamuk, dia rasa gatal, sakit sikit, itu kan sudah digilirkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi penggiliran senang hati susah hati ini seperti Allah gilirkan malam dan siang, tak berhenti-henti. Tujuannya supaya kita makin kenal Allah. Kerana senang dan susah itu adalah di antara ayat-ayat Allah, fenomena keagungannya, fenomena kesempurnaannya. Jadi siapa yang hanya melihat fenomena senang dan susah, tidak melihat keagungan dan kesempurnaan Allah, maka fikirannya terhijab, hatinya terhijab. Bila terhijab, kita nampak apa yang berlaku, tak nampak tak nampak apakah sebenarnya di sebalik kejadian itu, iaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan dan puan sekian, tadi saya sebutkan al-qabdu, al-basdu wal-qabdu ni asasnya ialah kerana kita wajib menjaga adab kita kepada Allah dalam hati kita. 4 perkara tadi, ingat namanya, ingat wujudnya, ingat keagungannya dan kesempurnaannya. Antara 4 ini yang menjadi asas dan permulaan ialah nama je, menyebut nama je. Kalau kita tengok Quran, apa ayat mula-mula sekali kita baca? Bismillahirrahmanirrahim. Betul kan? Bismillahirrahmanirrahim. Asal bismillah ni huruf ba. Ba itu maknanya dengan. Lepas huruf ba diikuti dengan ismun. Lepas ismun diikuti dengan Allah. Asalnya bi ismini Allah, bi ismillah, tapi diwasalkan jadi bismillah, dengan nama Allah. Apa maksud dengan nama Allah itu, tuan-tuan? Kalau ruang surah ni, tuan-tuan, kita tulis satu kalimah Allah besar-besar sini, itu kita kata, dalam surah ni ada satu kalimah Allah ditulis besar di dinding di depan tu. Kalau kita kecilkan sikit dan banyakkan kalimah Allah tu, di atas sana penuh keliling.
Tentulah yang penuh keliling ini lebih dengan nama Allah kalau dibanding dengan satu saja. Tapi kalau dah semua kita tulis dengan nama Allah, itulah, itu betul lah. Surah ni betul-betul dengan nama Allah lah. Di mana penjuru apa saya kita tengok nama Allah. Cuma di lantai tak ada, kerana tak boleh. Nanti orang langkah. Kita nak tahu tuan-tuan, segala sesuatu kejadian, sehingga sebiji abuk pun dia dengan nama Allah. Tiang-tiang ini semua dengan nama Allah. Kejadian-kejadian di luar, daun-daun apa semua dengan nama Allah. Nyamuk yang berterbangan kepak kiri kanan semua dengan nama Allah. Sebab itulah tuan-tuan, di dalam Quran kita diwajibkan menyebut nama Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Wahai orang-orang beriman, hendaklah kamu sebut dan ingat Allah sebanyak-banyaknya. Sebutlah Allah, sekali Allah, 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 sebanyak-banyaknya. Zikron katsira. Kerana apa? Setiap makhluk itu menyebut Allah, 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 Allah. Cuma kita tak pernah nampak, tak pernah dengar. Sebab itu tuan-tuan, orang sufi mengajar kita, supaya kita ni berzikir Allah, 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 sehingga kita rasa kalimah Allah itu meliputi seluruh badan kita, zahir dan batin kita. Kalimah Allah tu penuh luar badan kita, batin, sampai kepada batin badan kita. Dia serap pada kulit, serap pada darah, serap pada daging, serap pada tulang sampai sumsum. Kata Imam Ghazali, itu diistilahkan sultanu zikri, sultanu zikri, raja zikir, sultan zikir. Bila seorang itu dah rasa semua dah berzikir Allah, Allah, bulu rumah dia pun menyebut Allah, Allah, maka ketika itulah tuan-tuan, orang itu akan merasa, oh, semuanya Allah. Bunyi kipas angin tu pun Allah, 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 Allah. Bunyi enjin kereta pun bukan enjin kereta lagi dah, Allah, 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 semua dah. Gila ke dia? Kalau gitu gila. Iyalah gila. Gila apa? Mabuk dengan kalimah Allah. Yang diistilahkan as-sukru, mabuk dengan kalimah Allah. Jadi bila seseorang itu sampai ke tingkat itu, barulah dia ingat nama dia. Bila dah ingat nama dia, barulah dia terasa wujudnya Allah. Dia terasa wujudnya Allah, terasalah keagungannya, dan terasalah kesempurnaan Allah. Sebab itulah adab dalam hati kita, yang paling penting 4 perkara. Ingat namanya, ingat wujudnya, ingat keagungannya, dan ingat kesempurnaannya. Rasulullah begitu, dan kita juga sepatutnya begitu. Kalau mengikut Syekh Fahrul Razi, wajib begitu. Ayat 205 surah Al-A'raf. Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan wa dunal jahri minal qawli bil ghudwi wal asal wa la takum minal ghafilin. Maksudnya, ya Muhammad, wadhkur rabbaka, ya Muhammad,
engkau sebut dan ingatlah nama Tuhanmu Allah fi nafsika, di dalam hatimu. Nafsika ini maknanya hati, di dalam hatimu. Tadarruan wa khifatan, dalam keadaan hatimu tadarru', merendah diri kepada Allah, wa khifatan, dan takut kepada kebesaran Allah, wa dunal jahri minal qauli, tanpa ada kuat suara dalam hati, diamnya. Nabi diam, tapi hati Nabi Allah, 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 Allah. Ini maksudnya. Sehingga hati Nabi itu apa? Betul-betul hati Nabi itu tawaduk kepada Allah, tadarru' kepada Allah, takut kepada Allah. Ini artinya sehingga hati Nabi itu terasa kesempurnaan, keagungan dan kesempurnaan Allah. Wa dunal jahri minal qauli, tanpa ada suara dalam hati. Bil gudui wal asal, sepanjang masa siang dan malam. Wala takum minal ghafilin, engkau ya Muhammad jangan sampailah hatimu lalai, tak ingat nama Allah, tak ingat wujud Allah, tak ingat keagungannya, tidak ingat kesempurnaannya. Ayat ini asalnya diturunkan oleh Allah, ditujukan kepada Nabi. Tapi seorang ahli tafsir, Syekh Razi, dalam tafsirnya Tafsirul Kabir, dia kata walaupun ayat ini pada mulanya ditujukan untuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tapi lafaz ayat ini menunjukkan, membuktikan bahawa umatnya juga diwajibkan melakukan zikir dalam hati, sehingga hati itu merasa takut kepada kebesaran Allah, sehingga hati itu benar-benar bergantung kepada kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala. Ini Syekh Razi kata wajib. Cuba tengok dalam tafsir beliau, siapa tahu bahasa Arab cuba baca. Itu pandangan Syekh Razi. Orang-orang sufi pun sama saja, wajib. Siapa yang tak boleh hilangkan lalai tanpa berzikir dalam hati, maka zikir dalam hati itu wajib. Macam manalah tuan-tuan nak hilangkan sifat lalai? Memang kita duduk dalam alam yang lalai, alam yang melalaikan, alam yang melekakan. Sebab itu duduk di alam nyata ni tuan-tuan, antara faktor yang menyebabkan kita susah nak kenal Allah ialah waham. Waham ini ada dua jenis, dulu saya dah terangkan. Waham pada akal senang, bila diberi ilmu hilang. Tapi waham dalam hati, ini susah. Waham dalam hati susah. Macam mana tak susah tuan-tuan? Tuan-tuan sembahyang, rasa tuan-tuan yang baca, tuan-tuan yang rukuk, tuan-tuan yang sujud, daripada mula semua tuan-tuan, kan kita rasa kita buat kan? Kenapa kita rasa kita buat? Sedangkan Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Quran, wallahu khalaqakum wama ta'malun. Allah menjadikan kamu dan Allah juga menjadikan apa yang kamu lakukan. Kenapa kita tak terasa? Seluruh perbuatan sembahyang kita ini datangnya daripada Allah. Kerana ada waham. Allah itu wajibal wujud, tapi hilang. Allah hilangkan. Cuba angkat tangan, siapa rasa Allah tak hilang? Semua rasa Allah hilang. Allah hilang, Allah dah jauh, ke mana tak tahu. Pasal apa? Kerana ada waham dalam hati.
Jadi waham dalam hati ni yang susah tuan-tuan. Nak menghilangkan waham dalam hati inilah tadi kita wajib menjaga 4 adab tadi. Ingat nama dia, ingat wujudnya, ingat keagungannya, ingat kesempurnaannya. Kalau kita boleh jaga ni seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jaga adab ini, tu orang-orang yang hampir kepada Allah jaga adab ini, insya-Allah waham tu akan hilang. Kita terasa ya billah. Bila kita sudah didudukkan ya Allah bismillah dengan nama Allah, maka kita akan diletakkan oleh Allah billah, dengan Allah, mana segala-galanya Allah. Sebab itulah tadi latihan yang sangat besar ditubikan oleh Allah, senang hati susah hati. Akhirnya supaya kita sampai kepada hakikat Allah, kita perlu ingatkan nama Allah, kewujudannya, keagungannya dan kesempurnaannya, dengan selalu berzikir, mengingati namanya, mengingati kewujudannya, keagungannya dan kesempurnaannya, sehingga nanti apa juga yang berlaku pada diri kita, senang atau susah, dapat kita sedari itu adalah sebagai satu pelatihan tubi yang diatur oleh Allah kepada kita, supaya kita semakin kenal Allah, supaya kita semakin hampir kepada Allah, menjadi hambanya yang baik.